Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Nina daripada Cert Academy. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda macam mana kita nak bagi rawatan kepada mangsa sekiranya kita tiada peralatan pertolongan cemas. Let's check up! Ada apa dalam beg? Tak ada, ada mouse. Ada mouse lagi. Apa ni? Tape. Ada barang. Ini boleh. Boleh lah ni. Okey, cepatlah kaki. Sabar. Sakit. Aduh. Tahan sikit. Okey, jom pergi sebentar. Food. Terima kasih kerana sudi mendengar pengumuman.
Okey, diharap ilmu ini sedikit sebanyak dapat memberi manfaat kepada semua orang. Okey, sejajar dengan misi Set Academy iaitu untuk melahirkan One Home One First Aider. Siapa yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan ilmu pertolongan cemas, boleh layari laman web kami seperti yang tertera di bawah. Itu sahaja daripada kami. One Home One First Aider.